Baiklah, anda sedang menyaksikan Assalamualaikum bersama dengan saya Hana Ismail dan subhanallah hari ini kita nak cerita tentang virus pembunuh kucing iaitu parvovirus dan kita bersama dengan Dr. Siti Nazira Zulkifli, pengasas Klinik Haiwan Siti Vet. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam Dr. Siti sihat Sihat, alhamdulillah. Masya Allah. Doktor, seringkali kita dengar kan kadang-kadang tiba-tiba nampak kucing kita sihat, Masya Allah kan, bermanja-manja dengan kita, tahu-tahu dalam 2-3 hari terus dia lemah dan terus meninggal. Sebenarnya mungkin doktor boleh ceritakan sebenarnya apakah sebenarnya parvovirus ini? Okey, terima kasih Puan Hana. Saya Dr. Siti Nazira dari Klinik Haiwan Siti Vet. So hari ini saya nak cerita sikit pasal parvovirus ni lah. Dia sejenis virus yang menyerang usus kucing dan juga bahagian jantung, apa-apa organ yang sedang actively dividing cells. Okey, dia selalu menyerang kucing yang umur 2 tahun ke bawah. Okey, sering kali bila virus ni dia akan diistilahkan penyakit yang mati mengejut. So macam contoh kucing kita sebenarnya sihat walafiat hari sebelum, lepas tu tiba-tiba dapat gejala muntah-muntah dan tanpa kita sempat bawa pergi doktor veterina, dia dah mati keesokan harinya. So virus ni dikategorize sebagai wabak kucing juga. Seringkali kucing pemilik kucing yang ada kucing yang parvovirus, bukan saja kucing yang terlibat meninggal, tapi satu kelompok kucing-kucingnya pun meninggal kalau tak divaksinasi. Jadi sebenarnya adakah penyakit ini penyakit yang berjangkit, doktor? Okey, penyakit ni berjangkit pada kucing, antara kucing, tapi dia tak berjangkit kepada manusia. So penyakit parvovirus ni dia sangat dia menjangkit lalu najis. So bila kucing kita start muntah-muntah, berak, cair, so virus tu ada di dalam najisnya. Jadi kalau kita tak basmi dengan betul, dia akan berjangkit. And bila berjangkit tu sangat cepat. Kadang-kadang ada yang datang pada saya, dia akan cakap yang kucing saya mati tiba-tiba, lepas satu mati. And kadang-kadang mereka ingat sebenarnya kucing keracunan. Ada yang menyalahkan jiran. Mungkin suspek yang jiran racun kucing ni sebab tak suka, tapi sebenarnya tak. So kita nak kembali balik pada parvovirus ni sebenarnya penyakit yang tak susah nak detect. Kalau sebab dia berlaku secara tiba-tiba, and dia salah satu yang kita boleh tahu ialah bila musim hujan, lagi senang, lagi berisiko tinggi kucing kita pada parvovirus sebab parvovirus ni lalu aliran air juga. Kalau ada kucing yang mati kat luar, kucing liar, and then virus tu akan shedding. So kalau kucing kita main-main kat luar, dia akan kenalah. Berapakah sebenarnya tadi doktor katakan kecepatan kesan ni kepada kucing yang kita kena jangkitan, dan berapa cepatkah sebenarnya virus ini boleh spread kepada kucing-kucing ataupun haiwan-haiwan yang lain? Malahnya secepat berapa jam sahaja. Maknanya kalau kucing tu dapat kontak dengan kucing yang sometimes kadang-kadang parvovirus ni dia tak menunjukkan simptom yang sepenuh. Kadang-kadang cuma kucing kita alio mulut bau busuk, alio meleleh, tak nak makan hari tu, and agak murung. Itu saja kadang-kadang dia punya simptom. And bila kucing yang sihat kontak yang tak divaksinasi kontak, dia boleh dapat secepat berapa jam. Okey, vaksinasi bermakna penyakit ini boleh dicegah dengan vaksinasi, doktor? Ya, betul. Bagus. Untungnya kita parvovirus ni boleh dicegah lalu vaksinasi. So vaksinasi adalah sangat penting. Kita kena vaksin kucing kita seawal 2 bulan. Okey, dia akan buat antibody protection kepada kucing tersebut, dan lepas berapa dos booster, selalunya 3 kali, insya-Allah kucing akan terhindar dari parvovirus. Bukan bermakna kalau dah vaksin tak boleh kena, tapi senang dia nak pulih, dan dia menjadi macam kita panggil immunity kelompok.
Kalau semua vaksin, maknanya kalau ada satu ekor kucing yang belum lagi capai umur yang sepatutnya untuk vaksin, yang sudah divaksinasi tu dia akan membantu untuk melindungi. Okey, jadi bila virus tu kena kat kucing yang dah vaksin, kucing yang vaksin tu berjaya lawan, dia tak boleh nak replikasi, dia tak boleh nak hadir pada najis. Jadi dia akan stopkan penularan tu. Okey. Berapa cepatkah sebenarnya kadar pemulihan sekiranya kucing tersebut sudah divaksinasi dan terkena jangkitan parvo? Okey, sekiranya kucing yang sedang sudah divaksinasi, dia kadang-kadang dia tak tunjukkan apa-apa simptom langsung. Itu adalah bagus. And kebarangkalian untuk infection tu menurut studies lah memang sangat rendah. Okey, tapi kepada kucing yang belum divaksinasi, jika dia tak mati mengejut secara tiba-tiba dalam masa 24 jam, jangka pemulihan dia 1 minggu hingga 2 minggu. Macam mana kita nak tahu kucing kita dah sembuh adalah bila dia start mula makan, simptom-simptom dia mula berkurangan. Malangnya rawatan untuk virus tersebut tiada lagi. Dia tak ada antivirus yang khas untuk kita bunuh parvovirus ni. Jadi apa yang doktor veterinar semua akan suggest adalah untuk rawat secara simptomatik. Maknanya kalau ada muntah, bagi ubat anti muntah. Kalau ada cek berik, bagi ubat cek berik, antibiotik dan sebagainya lah. And kita akan bagi juga ubat imun booster, vitamin untuk bagi dia berjaya lawan virus tu. Kucing tu sendiri kena lawan virus tu. Bergantung dengan immunity dia. Sebab virus ni dia satu yang sangat sulit. Dia punya behavior adalah dia akan masuk ke dalam sel, dia akan replikasi. Jadi immunity kucing tu perlu masa untuk respon. Malahnya parvovirus ada yang tak sempat bawa ke doktor vet sebab dia terus attack bahagian organ utama and then menyebabkan kematian mendadak. Sebenarnya doktor, selepas mereka pulih ni kan, ada tak kesan-kesan side effect daripada jangkitan parvo ni kepada kucing kita? Mungkin bulu tak cantik ke, mungkin perkembangan ni pun agak slow berbanding dengan kucing-kucing lain yang sihat, atau bagaimana doktor? Okey, ini soalan yang bagus. Okey, terdapat studi yang menunjukkan selepas kucing yang kena parvovirus, mereka bahagian sel otak dia yang kita panggil cerebellum akan mengecut. So mungkin pembelajaran dia dari segi macam dia punya motor skill semua akan lembab sikit. Itu satu. And nombor dua, macam Puan Hana cakap lah, Cik Hana cakap bulu macam tak cantik pada awalnya sebab nutrisi dah berkurangan. Sebab virus ni dia suka sangat serang bahagian usus. Jadi usus dia pecah and dia menyebabkan nutrisi kurang. Jadi kucing-kucing ni akan berada dalam keadaan kurus, tak dapat cerna digest makanan betul-betul, nutrisi dia tak dapat absorb betul-betul. Sekurangnya at least 2 minggu hingga sebulan. Masya Allah. Jadi betapa pentingnya untuk kita memastikan agar kucing-kucing haiwan belaan kita ini divaksinasi daripada virus parvo untuk mencegah daripada terkena jangkitan parvo yang serius, ya. Baik doktor, kita nak berhenti rehat seketika. Kita nak bincang lebih lanjut lagi tentang haiwan kesayangan kita ini bersama-sama dalam Assalamualaikum. Untuk itu anda jangan ke mana-mana. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu
والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر Kembali lagi dalam Assalamualaikum. Dalam kita dok risau pasal coronavirus ni, Masya Allah. Sebenarnya haiwan kita pun boleh terdedah dengan coronavirus. Kita nak cerita tentang feline coronavirus bersama dengan Dr. Siti Nazira Zulkifli, pengasas klinik haiwan City Vet. Masya Allah, doktor, tak sangka ya, coronavirus pun ada kalangan kucing ya? Ya, betul. Sebenarnya coronavirus ni dia lagi lama lagi dari kita punya coronavirus itu COVID-19. Sebenarnya ramai yang tak tahu sebenarnya coronavirus kucing bukannya bermula dari COVID. Tapi sebenarnya dia memula dari awal lagi. Dah bertahun-tahun feline coronavirus ni atau kita panggil coronavirus kucing ni hadir sebelum COVID-19. Okey. So coronavirus pun simptom dia sama juga. Dia akan buat kucing cerit-berit. And seperti kita tahu coronavirus ni suka mutasi. Baik. Jadi kebarangkalian untuk corona kucing mutasi masa kucing itu dijangkiti pun adalah tinggi juga. So seperti perangai penularan COVID-19 sentiasa bermutasi, coronavirus kucing pun dia boleh bermutasi menjadi penyakit feline infectious peritonitis lah kita panggil. Dia akan buat kucing punya perut busung air and dia akan buat kucing keradangan. Masya Allah. Saya ingat satu ketika masa awal-awal penularan virus COVID-19 ni kan, orang duk sibuklah bunuh haiwan belaan, haiwan sekitar mereka. Katanya haiwan-haiwan ini bawa penyakit coronavirus akan boleh berjangkit dengan manusia. Sebenarnya coronavirus yang dialami oleh kucing-kucing ini, apakah boleh berjangkit dengan manusia, doktor? Okey, sebenarnya coronavirus seperti saya katakan, dia adalah coronavirus kucing yang berbeza. Sebenarnya kita coronavirus ni ada lama sangat lama dari COVID-19 dan coronavirus kucing tidak berjangkit kepada manusia. Kalau tak, kita sebagai doktor haiwan, kita yang akan pergi dulu, betul? Cik Hana. So macam coronavirus yang kucing ni, dia adalah limited kepada kucing. Tapi menurut kajian dari US CDC, COVID-19 dari manusia boleh menular kepada kucing, sebaliknya. Kita yang buat jangkitan kepada mereka? Ya, betul. Kita yang buat jangkitan pada dia. Ada berapa studies ataupun berapa cases yang menunjukkan kucingnya atau anjingnya test positif untuk COVID-19. Tapi dari segi simptom tidaklah seteruk manusia. Kalau compare to coronavirus kucing, dia mutasi seperti yang saya tunjukkan kat dalam gambar-gambar ni. Dia akan buat busung air, lama-lama kucing akan kurus. Dia sangat kondisi sangat kesian lah. Kita akan tengok kucing kita yang gemuk, yang montel dulunya. Bila kena coronavirus, dia mutasi, dia akan busung air, kurus, tak makan berbulan-bulan kadang-kadang. Doktor, feline coronavirus ni kan, kucing yang bagaimanakah yang kadar jangkitannya lebih tinggi banding kucing lain? Adakah kucing indoor ke, outdoor ke, atau rumah yang banyak kucing ke, atau kucing yang suka berkeliaran ke sana kemari ke, atau bagaimana, doktor? Okey. Semua kucing boleh terdedah kepada coronavirus, tapi ada
a few group, kumpulan kucing yang lebih cenderung kena coronavirus. Contohnya kucing yang suasana rumah dia banyak, macam banyak kucing. Okey, pemilik haiwan yang banyak kucing, dia akan, sebab coronavirus ni dia akan serang kucing bila kucing stres. Jadi kalau ruang yang kita berikan pada kucing kita tidak cukup dan terlampau sangat banyak kucing dalam satu tempat, dia akan lagi risiko tinggi sebab coronavirus ni macam COVID-19 juga menular dengan cepat. Okey, menular cepat. So dia penularan dia, watak dia sama. Dia menular dengan cepat kepada kucing yang macam sekarang kita kan social distancing. Begitu juga dengan kucing, bila terlampau banyak kucing dalam satu tempat, dia akan mencepatkan penularan tersebut. Oh, who would have thought kan sebenarnya trigger factor untuk kucing kena coronavirus ni adalah stres. Betul, betul. Jadi kucing yang banyak pun mungkin akan menimbulkan stres. Tapi kadang-kadang kucing yang duduk seekor dua ni pun kadang dia cepat stres juga, betul, doktor. Betul. Macam mana cara untuk kita mengelakkan stres kalangan kucing kat rumah, dalam rumah kita, doktor? Okay, sepertinya ada beberapa petua untuk mengelakkan stres pada kucing. Sepatutnya kita kena bagi ruang yang cukup. Ruang yang cukup kepada kucing kita. Satu kucing atau kalau kita tinggal di apartmen, sepatutnya satu atau dua ekor kucing sesuailah. Kalau kita banyak bela dalam 30 ekor, kita kena bagi ruangnya lebih. Sebab kita kena ingat kucing kita perlu buang najis, perlu kencing, perlu makanan yang selesa. Jadi kalau terlampau banyak sangat dalam satu kelompok, bukan saja dia rasa stres, tapi bila ada coronavirus ni, sebab coronavirus ni sangat senang menular dari waktu musim hujan, air dari berjangkit, even dari mak dia yang sedang menyusu dalam kandungan pun boleh. Okay. So dia ada satu disease yang common, tapi kita tak titik beratkan sebelum COVID-19 terjadi. Tapi sering sebelum tu kucing memang ada yang Cik Berit bila test positif corona, and bila stres, corona ni bila dia kena dalam badan, dia jangkit, dia akan stay dalam badan dia. Dia akan tak keluar dalam badan dia, dia akan tidur dormant. Jadi bila kucing kita stres, dia akan mutasi kepada yang lagi ganas. Penyakit lain. Ya. Masya Allah, kesiannya. Okey, doktor, adakah sebenarnya F-CoV ni boleh membawa maut, dan apakah langkah pencegahan kepada kucing-kucing kita agar tidak terkena feline coronavirus ini? Okey, untuk coronavirus berbanding dengan parvovirus kan dia mati mengejut. Untuk coronavirus, kebarangkalian dia mati mengejut tu sangat rendah. Okey, selalunya kucing yang ada simptom Cik Berit sahaja, maknanya sebagai dia kucing pada awalnya memang tak kurus, okey, mungkin montel gemuk, dan dia terkena coronavirus, kebarangan sembuh sangat tinggi. Okey, kita kena rawatlah macam simptomatik, maknanya macam virus yang coronavirus. Kalau kucing kena coronavirus yang asalnya, yang tak ada mutasi, senang rawat, just bagi antibiotik, immune booster, rawat simptomatik. Tetapi kalau coronavirus kucing kita dah mutasi menjadi penyakit FIP, kebarangkalian kematian tu, kadar kematian sangat tinggi. And dia ambil masa lama untuk mati. So perlahan-lahanlah nampak kucing kita sengsara. Walau bagaimanapun, sekarang kita dalam industri veterina, terutama di US, diorang dah cipta satu antiviral. Kita panggil GS 441524. Okey, ini antivirus yang khusus dicipta untuk suppress virus tersebut supaya dia tak replikasi dan menyerang organ-organ kucing tersebut. Tapi antiviral ni dia sangat mahal. Dia kucing tu memerlukan antiviral berbulan-bulan sampai simptom dia tak ada. Jadi menurut study ada yang memerlukan sampai 8 bulan. Jadi maintenance-nya mahal lah sebab satu kali untuk kos untuk seminggu boleh mencecah sampai RM700. Dia bayangkan kalau tiap-tiap bulan macam mana. Jadi itu adalah cabaran dalam industri veterina. Kita sebagai doktor haiwan, kita masih mendapat cabaran tersebut. Antiviral sangat mahal. Hampir semua orang lah yang tak mampu. Even yang mampu pun, dia cuma boleh langsungkan berapa bulan je. Rasa macam too much, ya? Betul, rasa macam too much. Jadi kita kena balik pada kaedah di mana pencegahan.
Untuk sama-sama kita harapkan agar industri veterina kita ini adakan penemuan baru, antiviral yang lebih mampu milik, yang boleh dinikmati oleh semua kucing-kucing kesayangan kita, insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak Dr. Siti Nazira Zulkifli di atas pencerahan mengenai feline coronavirus dan juga parvovirus ini daripada pengasas klinik haiwan Siti Vet. Kita nak berhenti lihat seketika, anda jangan ke mana-mana.